Mengikut laporan terbaru yang kami terima, jenazah mangsa insiden pesawat Hawk Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM yang terhempas di Pangkalan Udara Butterworth sudah pun dibawa pulang ke kampungnya di Muazam Shah, Pahang untuk dikebumikan. Terdahulu, keluarga Allahyarham Kapten Muhammad Effendi Bustami menerima jenazahnya di Hospital Seberang Jaya Pulau Pinang selepas selesai proses bedah siasat. Keranda diliputi jalur gemilang diserahkan kepada ahli keluarga Allahyarham pada jam 2 petang tadi. Anggota TUDM bahagian protokol turut hadir untuk melancarkan proses berkenaan. Sejurus itu, konvoi membawa jenazah berlepas ke lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang di Bayar Lepas. Di situ, Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yau, mewakili kerajaan negeri memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham selain menyampaikan sumbangan kepada keluarga mangsa. Dari Bayar Lepas, jenazah kemudian diterbangkan menaiki pesawat TUDM ke Pangkalan Udara TUDM Kuantan untuk urusan pengebumian. Allahyarham Kapten Muhammad Effendi, 31 tahun, telah berkhidmat sebagai juruterbang di nombor 6 Skuadron Pangkalan Udara Labuan selama 8 tahun. Seorang lagi mangsa dalam insiden itu, juruterbang Major Muhammad Faris Omar cedera dan sedang menerima rawatan di Hospital Seberang Jaya Pulau Pinang. Beliau dilaporkan dalam keadaan stabil. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.